Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, pada minggu ini kita akan belajar tajuk arca. Okey, jom kita belajar. Okey, apa itu arca? Okey, arca secara ringkasnya merupakan karya berbentuk tiga dimensi yang mempunyai ruang nyata, jalinan yang boleh disentuh dan bersifat kepelbagaian dalam kesatuan. Arca terdiri daripada dua kategori, iaitu arca estetik dan juga arca berfungsi. Terdapat enam fungsi arca. Arca boleh dilihat di sekitar kita seperti taman permainan, dataran dan taman rekreasi serta berfungsi seperti mengindahkan persekitaran untuk tatapan umum, mercu, tanda dan pengenalan, hiburan dan keseronokan orang awam, alat simbolik, tujuan ritual dan keagamaan. Dan fungsi arca yang terakhir merupakan daya tarikan pelancong. Yang seterusnya, kategori arca. Kategori arca terbagi kepada dua, iaitu arca estetik dan juga arca berfungsi. Bagi arca estetik, dia menekankan aspek keindahan dan menyampaikan sesuatu mesej kepada audiens. Contohnya, awak boleh tengok gambar Taman Tugu Keris. Yang ini merupakan arca estetik. Kategori seterusnya ialah arca berfungsi. Arca berfungsi ni dia mempunyai nilai keindahan dan berfungsi mengikut tujuan perekaannya. Contohnya, kamu boleh lihat pada taman permainan kanak-kanak, dia berfungsi sebagai taman permainan untuk aktiviti riadah bagi kanak-kanak. Selain itu juga, awak boleh tengok arca berfungsi seperti tugu negara yang merupakan simbolik sejarah bagi pahlawan negara yang terkorban semasa peperangan komunis. Jadi ini contoh arca berfungsi, taman permainan dan juga tugu negara. Seterusnya, jenis-jenis arca. Ada lima jenis arca, iaitu arca assemblage. Arca assemblage ni himpunan bahan-bahan yang disusun, dilekatkan dan mempunyai daya estetik atau cara perletakan yang menimbulkan suatu makna. Okay, bagi arca timbulan. Seterusnya, bagi jenis arca timbulan, dia merupakan arca hasil karya dua dimensi yang kemudiannya ditimbulkan menjadi imej tiga dimensi. Contohnya seperti kuil, gereja, tokong. Dia merupakan arca timbulan tiga dimensi. Seterusnya, arca binaan. Arca binaan menggunakan besi atau kayu yang diolah secara artistik, iaitu bahan yang sama tanpa mencampurkannya dengan bahan yang lain. Jenis arca yang keempat,
arca yang keempat, yaitu arca mobile. Okey, arca mobile ialah hasil cantuman daripada pelbagai bahan untuk membolehkannya bergerak dan dibangunkan menjadi sebuah arca. Jadi arca mobile ni juga dikenali sebagai arca bergerak. Selalunya dia kebiasaannya digantung di atas shilling. Jadi arca mobile ni dia boleh bergerak, berputar ataupun berombak. Seterusnya, arca stabile ialah ialah satu binaan seperti mobile yang boleh bergerak tetapi dia terawang-awang kerana kedudukan kakinya sahaja yang boleh bergerak. Seterusnya, arca instalasi. Arca instalasi ia mengaplikasikan teknik pemasangan dan penyusunan bahan dalam satu ruang nyata berasaskan satu penceritaan yang dirancang oleh pengarca. Baiklah. Seterusnya, kamu dapat melihat rumusan seni arca secara keseluruhan. Arca ni merupakan karya tiga dimensi. Seterusnya, fungsi arca ada enam. Mengindahkan persekitaran untuk tatapan umum. Untuk tatapan umum, mercu tanda dan pengenalan, hiburan dan keseronokan orang awam, alat simbolik, tujuan ritual dan keagamaan, daya tarikan pelancong. Okey, jenis-jenis arca. Assemblage, timbulan, mobile, stabile, instalasi. Apa lagi? Arca binaan. Satu lagi, arca binaan. Okey, bagi teknik menghasilkan arca, menggunakan acuan, memotong dan memahat, cantuman, pemasangan dan juga penyusunan. Okey, kategori arca ada dua kategori, iaitu arca estetik dan juga arca berfungsi. Okey, setelah cikgu terangkan seni arca, cikgu nak kamu siapkan latihan dengan mencari perkataan-perkataan yang berkaitan dengan catan dan arca.